Sekarang kan kita ada pakcik. Pakcik apa? Pakcik Google. Banyak maklumat yang kita boleh peroleh daripada pakcik Google tu. YouTube pun ada. Ha, buka YouTube nak cari pasal apa? Nak cari hukum hakam pasal agama. Bang keluar kenaan hukum hakam. Nak cari kaedah marketing yang terbaik. Ha, cari semua ada. Cuma kita je tak buat benda tu. Dia terbuku dalam pemikiran kita. Kita tak cuba cari. Masalah sebab kita tak cari. Kita cari sekali, insyaAllah benda tu akan dapat. Macam saya nak buat bisnes baru lah. Lepas tu saya pun cari. Jumpalah idea buat kedai RM2. Lepas tu saya tak boleh terjun terus dalam kedai RM2 tu. Saya kena cek ilmu dulu. Kena tahu risiko dia supaya nanti kita buat tak terus, tak laku. Orang tak main kedai kita. 3 bulan, 4 bulan kita tutup terus. Ha, rugi dekat situ. Sebab tu ilmu ni penting lah.